Okay, aku dah sampai rumah. So sekarang aku nak unboxing sikit barang apa yang aku beli ni. So korang tengok lah. Kebetulan hari ni aku free kan. So boleh lah aku nak buat video. Okay. Ada lah. A few minutes later. Alright. Inilah barang aku order dari Shopee. Alright. Okay. Ni lah barang yang aku order dari Shopee. Iaitu sikit red. Okay. Aku tengok macam ngam je, so aku beli lah. Juga aku lebih suka tulisan kecil. Entah macam ni, yang ni pun lawa juga, cantik juga. So aku beli yang ni. Kalau aku rasa nak tukar nanti, aku tukar. Sementara ni aku nak pakai yang ni dulu. Lagipun dia IM pin dia, pinball. So set dia, okay, keras. Keras lah juga. Straight dan potongan dia cantik lah. Lepas tu nampak macam ori lah sebab aku ada tengok dekat posting Shopee. Diorang kata yang apa lokal punya dia tutup ni. So kalau yang ori dia nampak ni. Tak pasti lah tu. Aku tengok posting orang je. So jom kita start. Aku nak buka set dulu. Buka set yang ni dulu. Tak payah lah buka lagu ni. Nampak macam senang je. Nampak macam dia tak ada lock apa-apa. So boleh kot cabut proses tu. Merenggangkan ini dia je. Cari plier je. Cari plier je. Okay. Kita test tarik dengan payah. Kita tak payah macam tu silang entah mana. Pakai payah ni je lah. Boleh kot. Dah, jom. Dah boleh buka. Aksesori tu simpan. Aksesori lembut je. Tak sakit lah untuk boleh jalan jauh. Jom kita pasang set pinjat ni. 646. Okay, port 5 Hz tu. Mana nak pasang macam ni pun. Yuk. Macam ni lah. Orang lain pasang kod lah. Aku tak tahu sangat. So, buka cara sini lah. Nampak macam senang. A few minutes later. Dah settle tapi macam aku kena otter sikit lubang belah sini. Sebab dia macam lari sikit. So aku otter lah sikit. Baru ngam masuk. So boleh kunci.